Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam ganas untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi, kembali lagi dalam segmen GGM, iaitu Gosip Ganas Melaya, yang mana aku bawa berita mengenai pemain yang dikaitkan masuk ke Arsenal ataupun sebaliknya. Jadi, semalam ada berita memang panas teruk lah, memang panas gila, cerita pasal Mesut Ozil. Jadi semalam memang tular dekat media sosial, dekat Twitter, dekat Facebook, dekat mana-mana apps yang korang baca lah kat dalam phone kan. Mesut Ozil dikatakan telah bersetuju dengan pihak Arsenal untuk cancel dia punya kontrak tanpa sebarang bonus yang akan diterima oleh Ozil lah. Sebab pada asalnya Ozil nak Arsenal bayar balik baki gaji dia daripada bulan Januari sampai Jun kan, sebab kontrak dia habis bulan Jun. Tapi semalam Ozil dan klub dah mencapai kata sepakat yang Ozil akan lepaskan gaji dia yang selebihnya, yang totalnya sebanyak 7 juta pound, dan officially dia akan cancelkan kontrak dia sekarang lah pada bulan Januari kan, maksudnya 6 bulan awal. Dan banyak report yang mengatakan Ozil akan sign untuk Fenerbahce seawal esok Isnin, waktu Europe lah kan, bukan waktu Malaysia. Jadi apa kata korang pasal Ozil lah? Personally bagi aku, of course lah, kesedihan dalam kegembiraan lah bagi aku kan. Sebab apa aku sedih? Sebab yelah, dia Mesut Ozil, satu nama yang orang kata globally besar lah kan kat dalam dunia ni kan. Kau pergi ceruk mana, kampung mana pun kau cakap nama Mesut Ozil, InsyaAllah dia kenal. Tapi aku dah cakap, aku pernah cakap dalam video aku sebelum ni, aku dah tak rasa Ozil ada di satu tahap yang peak lah kan. Umur pun dah 32. So aku rasa contribution dia kat dalam team tu ada kalau dia main, cuma minimal lah. Dia tak sama dengan Ozil yang join Arsenal 7 tahun lepas lah kan. Benda tu kena mengaku lah. Aku rasa peak dia masa musim 2016-2017, yang mana dia dapat 18 assist, yang sekarang sampai ke sekarang ni ramai orang yang masih maki Giroud. Kalau dalam musim tu Giroud dia tak ada hilang form, aku rasa Ozil memang dah pecah rekod lah assist Henry kan, 20 assist dalam satu season. Tapi Ozil ni bagi aku, lepas dia sign kontrak baru 2018, aku rasa lepas dia sign kontrak baru memang dia hilang lah. Tak ada siapa yang boleh cakap kat aku yang Ozil tak dapat game time, tak dapat peluang untuk bermain lepas dia sign kontrak baru. Sebab 2018 adalah musim terakhir Arsene Wenger sebelum dia bersara, sebelum dia tinggal kat Arsenal. Dia dapat banyak game time, tapi kalau mengikut statistik, dia ada 3 assist je untuk tahun 2018. Dan juga tahun 2019 dia ada 3 assist je. Tapi tahun 2019 tu musim pertama Emery, dia memang ada masalah dengan Emery. Memang dia tak dapat main, tak dapat game time yang banyak kan. Tapi at least dia masih ada dalam squad. Emery dia keluarkan Ozil ni tak lama, dalam 9-10 game, lepas tu dia panggil balik Ozil masuk dalam team kan. Tapi still Ozil dia nampak macam slow lah. Dia macam satu passenger kat dalam pasukan kan bagi aku lah. Sebab tu kalau kau tanya aku personally, bagi aku memang dalam video yang lepas pun aku ada cakap ya, Ozil ni peak dia dah lepas. Mungkin dia boleh contribute dalam pasukan kalau Arsenal panggil dia balik, tapi aku rasa dia Ozil yang sekarang bukan Ozil yang dulu lah, senang cerita bagi aku lah kan. Sebab aku tahu ramai fans Arsenal kat luar sana yang sentimental about Ozil ni kan. Yelah, sebab dia Mesut Ozil, so aku tak boleh cakap apa kan. Itu pendapat korang, ini pendapat aku. Jadi kita tengok dalam 2-3 hari ni macam mana kan cerita pasal Ozil ni. Dan ada lagi satu pemain yang akan meninggalkan pasukan, iaitu Sokratis Papastatopoulos. Dia pun dalam satu situasi yang sama dengan Ozil. Dia punya kontraknya hanya berbaki 6 bulan dan dikaitkan dengan perpindahan ke Real Betis. Tapi Real Betis ni masalahnya dia tak nak bayar transfer fee. Jadi Sokratis ni dia kena pakai cara yang sama lah dengan cara Ozil kan, dengan cancel kontrak, dan Sokratis pergi ke Real Betis secara free lah. Dan ini lagi seorang lagi pemain yang bergaji besar lah, 100,000 pound seminggu. So kalau kau campur dengan gaji Ozil tadi, Arsenal boleh save dalam 450,000 pound seminggu dengan keluarnya Ozil dan juga Sokratis ni lah kan. Jadi lagi kurangnya bebanan gaji dalam tim, lagi banyak transfer fee yang mungkin Arsenal boleh dibelanjakan kan kat transfer market sekarang ni. Sokratis ni buat masa sekarang ni masih tak ada lagi berita mengenai dia dengan Real Betis. Dia masih negotiate lagi dengan pihak Arsenal untuk cancel kontrak dia lah, sama macam Ozil. Dia berita pasal Sokratis ni pun kita kena tunggu dan tengok dalam 2-3 hari ni macam mana. So pemain yang dikaitkan masuk, dah terang-terang kita perlukan second goalkeeper backup, seorang backup left back untuk Kieran Tierney. Tengok Maitland Niles main masa lawan Crystal Palace hari tu, memang goyang lah orang cakap kan. So Arsenal clearly perlukan seorang left back yang specialist lah. Takkan Tierney injured nak letak Saka kat situ kan, sebab Saka pun sebagai right winger sekarang dalam satu form yang cemerlang buat masa sekarang kan. Jadi Arsenal kena cari seorang left back buat masa sekarang. So untuk backup goalkeeper, Arsenal dikaitkan dengan backup goalkeeper Barcelona.
iaitu Norberto Neto atau dikenali sebagai Neto je. Jadi cerita Neto ni dia dah hantar transfer request, dia nak keluar daripada Barcelona. Tapi Barcelona dia tak nak lepaskan dia. Tu dia mula kalau kau tak nak lepaskan player ni, Barcelona ni dia mula ketuk harga. Dia letak 20 juta pound. Tapi Arsenal tak nak bayar harga setinggi tu. Dalam beli goalkeeper backup, bayar harga serupa first choice punya goalkeeper 20 juta kot. Dulu dia main untuk Valencia sebelum dia masuk Barcelona. Dan dekat Barcelona dia memang majoriti dia menjadi backup kepada Marc-Andre ter Stegen lah. Tak dapat banyak peluang untuk main dalam first team Barcelona. Jadi fahamlah kenapa dia nak keluar. Tapi kena tanya juga satu persoalan, sama ada dia nak datang ke Arsenal untuk menjadi second choice juga. Itu pun satu benda hal juga kan. Sebab sah-sah kalau dia datang ke Arsenal, confirm dia tak akan displace Leno kat dalam first team Arsenal kan. Sebab Leno pun sekarang ni tengah cemerlang. So aku tak tahulah, sama ada dia nak datang tu pun satu hal juga. Harga dia pun satu hal juga. Mahal kot pemain Barcelona kan. Jadi pemain kedua yang dikaitkan dengan Arsenal adalah seorang winger yang bernama Manor Solomon. Pemain untuk Shakhtar Donetsk, boleh bermain sebagai left winger, attacking midfielder dan juga right winger. Berumur 21 tahun dan dia ni boleh dikatakan kecil-kecil cilbadi juga Ketinggian 1.67 meter. Dia lebih kurang macam tinggi Shaqiri lebih kurang macam tu kan. Personally bagi aku, memang aku tak tengok banyak pun sebab dia pun main kat Liga Ukraine. Tapi Arsenal memang berminat untuk bawa dia ke Emirates Stadium kan. Sebab kalau tengok option kat bahagian winger kita, Willian tak function, Pepe pun tak function. Yang boleh diharap pun kan Saka dan juga Martinelli. Nelson pun dia tak konsisten. Tapi bahagian winger ni bagi aku, inilah masalahnya. Bahagian winger ni bagi aku dia memang tak urgent buat masa sekarang. Yang urgent ada 3 position ni, attacking midfielder, backup left back, backup goalkeeper. Kau bayangkan kalau backup goalkeeper masih mengharap kat Runarsson. Aku bukanlah cakap Runarsson tu tak bagus, tapi 4 game yang dia dah main untuk Arsenal buat masa sekarang ni, memang dia tak nampak, tak meyakinkan, nampak tak ready lagi untuk main kat dalam EPL. Bayangkan kalau Leno injured, bayangkan kalau Tierney injured, siapa yang nak ganti Tierney kat bahagian left back tu? Position yang perlu di-upgrade secara sekarang cepat, urgent, adalah backup goalkeeper, backup left back dan juga attacking midfielder. Ini 3 position ni. Winger ni kita boleh tunggu sampai habis season nanti, baru kita boleh upgrade lah. Sebab Arsenal ni bukan kaya pun. Dekat transfer market pun Arsenal bukan terkenal sebagai sebuah kelab yang berbelanja besar kan. Lagi-lagi pada bulan Januari memang susah nak negotiate kan dengan kelab lain. So Manor Solomon mungkin satu option sebagai pemain yang boleh main dekat attacking midfielder. Macam aku cakap tadi, dia boleh main dalam 3 position, winger, kiri kanan dan juga attacking midfielder. Tapi dia banyak bermain sebagai left winger dekat Shakhtar Donetsk kan. Dan lagi satu pemain yang dikaitkan dengan Arsenal adalah Ivan Toney. Sekarang ni bermain untuk Brentford dekat dalam Championship. Top scorer dekat Championship untuk musim ni, 16 gol dalam 22 penampilan. Dibeli oleh Brentford pada start of the season sebagai pengganti untuk striker Aston Villa sekarang, Ollie Watkins. Macam yang korang tahu, Ollie Watkins tu dia berasal daripada Brentford. So Ivan Toney ni adalah pengganti untuk Watkins dekat Brentford kan. Jadi Ivan Toney ni satu je yang aku boleh cakap dia ada physical, dia ada pace. Itu 2 je yang aku nampak lah. Tapi aku tak sure sama ada seorang striker adalah keperluan buat masa sekarang. Sebab ada Lacazette, ada Aubameyang, ada Nketiah, Balogun pun tak dapat tempat. Melainkan kalau Arsenal decide untuk hantar Nketiah dengan Balogun on loan lah. Kalau situasi macam tu jadi, memang Arsenal perlu cari seorang striker sebagai backup lah kan untuk Lacazette kan. Aubameyang pun banyak main sebagai winger. Jadi Ivan Toney memang ada rekod yang cemerlang kan kat Championship kan. Tapi kita buka balik cerita pasal Ollie Watkins kan. Ollie Watkins masuk kat Aston Villa pun awal-awal lagi tu nampak impresif, tapi buat masa sekarang dia macam suang-suang kuku sikit lah kan. Jadi dekat situ membuktikan yang level Championship dengan Premier League ni memang jauh lah beza. Dia punya kesusahan nak score gol tu nampak lah beza dia kan. Pengganti jangka masa panjang untuk Oba dan Laka kita tak tahu lah. Sama ada dia boleh jump daripada Brentford ke Arsenal dan bawa pressure tu dengan dia dekat Arsenal. Itu pun kita tunggu dah lihat lah kan, kalau dia jadi datang ke Arsenal. So setakat ni bagi aku tu je yang aku boleh share dengan korang. Nampak dekat sangat Ozil akan meninggal ke Arsenal buat masa sekarang ni kan. Dan aku rasa video aku sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng di sebelah butang subscribe tu supaya korang tak miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out.